Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Hai. Waalaikumsalam. Alright. Hari ini Eza, Kak Zu dan juga Dr. Wan. Okay. Kita ada testimoni hebat. So maybe kita boleh minta Dr. Wan lah share dulu perkenalkan diri. And then lepas tu maybe you boleh share apa yang you dah pakai and you dah makan ke. And what is the feedback? Okay. So saya Dr. Wan, saya pakar perubatan di Thompson Hospital, ibu kepada tiga anak. So saya sebelum COVID pandemic lah, saya orang yang sangat sihat lah, tak pernah ada medical illness apa, selalu check kesihatan, cara hidup sihat. Lepas vaksin Pfizer, saya develop allergic yang sangat teruk, jantung saya bengkak dan dapat myocarditis, mata tak nampak. Dan selepas itu kesihatan saya sangat teruk. Allergic kepada semua antibiotik, allergic kepada semua makanan. Sampai satu peringkat saya ingat saya cuma makan nasi putih dengan air je. Sebab sayur pun saya akan allergic. Begitu teruknya allergic saya. Allergic yang muka bengkak, tak boleh bernafas, masuk keluar hospital setiap minggu, setiap bulan. For many years, banyak tahun, hidup saya macam dah impact. Masya-Allah. Makan tak boleh jalan, penat, mata tak nampak, nampak sikit je. Ini 2019. Ini selepas vaksin. Lepas vaksin tu saya kena COVID 3 kali. Masya-Allah. Lagi teruk 3 kali. Lepas tu jadi immune system makin teruk dan yang paling ketara ialah allergic setiap hari. Nak makan pun takut. Ke mana-mana pun kena bawa EpiPen. Ke mana-mana bawa steroid. Saya kena makan steroid selama 2 tahun. Berat badan naik 18 kilo. Masya-Allah. Sebab steroid. Itu pun dengan steroid pun masih gatal. Jadi segala makanan yang biasa makan semua tak boleh makan. Saya cuma boleh makan, akhirnya lepas setahun lebih boleh makan ayam je. Akhirlah sampai seafood pun tak boleh makan. Seafood pun tak, ikan pun tak boleh. Telur pun tak boleh. Masya-Allah. Ikan bilis pun tak boleh. Ya Allah. Buah anggur, buah limau kalau tak kupas tak boleh. Buah pun tak boleh. Buah pun tak boleh. Masya-Allah. Ikut nasib lah buah, macam kalau pisang ke kena kupas, kalau sayur apa tu apa yang akan jadi kalau you makan? Dia bengkak dan stop breathing. Masya-Allah. Lepas tu kalau sayur pun suami kena tanam sendiri sebab kalau yang baja tu pun I akan kena. Masya-Allah. Okay. Jadi seteruk itu. Jadi sampailah satu hari pesakit saya Kak Zul, dengan suami dia datang dekat saya. Saya tengok keputusan darah dia orang perfect. Yang dulu haywire all over, semua perfect. Sampai saya cakap, macam mana boleh perfect ni? You tipu saya ke, darah orang ke? Saya suruh lab tu run balik test dia orang. Serius? Ya, tak percaya. Run balik, normal juga. And then dia cakap, Dr. Wan, sebenarnya semua ni berubah lepas saya makan Shiruto dan pakai Alora. So I macam okay lah. At all right. B ni supplement. B ni supplement semua. Dia makan spirulina semua. Everything. Sebelum tu you been treating Kak Zu and the husband bertahun-tahun. Since we move here 2012. So the result blood test semua memang memang hewaya lah. Confidential, tak boleh cakap hewaya lah. Alright, okay. Betul ayah, I nampak dia macam energetic. So I kata okay lah, let me try. Cakap I let me try. So I ambil, I makan lah. I think about 1 week lepas I makan, waktu tu I on call, I sangat sibuk. I ambil Shiruto. Shiruto I pakai pants juga lah. I pakai pants. And then my husband tegur. Dia cakap, apa sah you naik turun tangga 20 kali? You tak complain hari ni? And I cakap, pants lah. I pakai pants. Okay. Lepas tu, yang penting tu I makan Shiruto. Masuk hari seminggu, I on call sangat teruk. Pagi sampai malam tak makan apa. Tak sempat breakfast, tak sempat lunch. So dinner tu, patient I semua tak stable hari tu. Dengki lah semua. So ada sandwich tuna je kat situ. Tuna ni jangan try lah. Semenjak Pfizer ni I makan memang bengkak. I lupa tau, I lapar sangat I makan 12 biji sandwich. Aku lama lapar. Lepas tu I balik rumah, I kupas udang masak dekat anak I. Lepas tu I makan udang tu, I lupa, I letih sangat. And then biasanya lepas semenjak I kena COVID Pfizer ni, kupas udang pun tangan I akan bengkak. And then my husband notice. Dia kata, Wan, tadi you kupas, siapa kupas udang? I cakap, I kupas. Kenapa you tak bengkak? And then I tersedar yang I makan tuna, I makan udang, and I tak bengkak. I cakap, oh my god. Lepas tu I terkejut, cakap, oh my god, it's Shiruto. That's the only vitamin that I take. Lepas tu my husband kata, okay, let's prove this. Dia sinus. Dia pun ambil. I see. Besok tu dia kata, Wan, it's true. I can smell. I can breathe. Ya Allah. So then we realise, memang Shiruto work. So as a doctor, I read up all the research. No way I can makan benda dodgy. Yeah, I read up all the research and I felt it myself. I say,
this is real, this is the way to go. MashaAllah, Alhamdulillah. So I bagi dekat my daughter, anak I autism. Anak I memang dah umur 12 tahun, kita tak pernah merasa tidur malam sebab dia non-verbal. Lepas tu dia akan berlari-lari-lari tengah malam. Dia, you know, dia emotion dia tak boleh tidur malam. So kita kena pakai melatonin. Pun tak tidur juga. So last kali my husband cakap, let's just try Shiruto. Because we know Shiruto, the concept is anti-inflammation. Kita bagi, tidurnya nyenyak, Alhamdulillah. MashaAllah. 4:30 AM. I WhatsApp me at 4:30 AM. I WhatsApp, oh my god, sebenarnya my daughter tidur. And then, and then 4:30 AM you WhatsApp. I WhatsApp sebenarnya because my daughter tidur. And the subsequent night she was sleep at 10 or 11 o'clock. Ya Allah. And tak sebelum tu? Ya Allah, kerana 5 pagi, 6 pagi tak tidur, I memang suffer lah. Ya Allah. Memang dengan after husband, how many years? Since 12 years. Daripada dia diagnose 2 tahun sampai 12 years. Masya Allah. Memang tak merasa tidur. Benda tu. So, itu satu. Dan kedua, I tengok the speech is coming. Daripada sikitlah perkataan, sikitlah. Ayat sekarang. Ayat dah sekarang. Ayat dah sekarang. Ayat. And then now from duduk intervention. Sebelum ni hanya just one word je. Word tu pun vocabulary sikit sangat lah. Ayat, she can understand fully what we say now. And then instead of home therapy and personal ABA therapy, dia dah boleh pergi special school buat Cambridge syllabus. Masya Allah. So, it really changed my life. It has given me my life back. So, I after how many? I think about berapa lama? Dua kotak masuk second box. But you already see the positive effect within the first box. So that's why for me, this is not business. This is health. I'm in the industry. I see people are falling sick. More people are falling sick. They are falling. They are becoming more sick after the COVID. After the pandemic, it has changed the whole landscape. I feel like this is the way forward. Because this, you know, when all our immune systems all over the place. I think this is the way forward. It's not just I'm as a doctor. I read all the research. I experience it. It has changed my life, my children's life. And my own mother tu lagi panjang cerita how my mother just like... Maybe you could boleh long story cut short about your mother. My mom stroke, bedridden, paralyzed sebelah. Kena COVID category 4, almost lose her life. Kaki dia jadi purple dah selepas tu blood flow dah tak jalan. So I bagi dia socks, I bagi dia Shiruto. Within 1 week, kaki kulit yang purple tu dah putih balik dah kulit. And my mom kena makan gabapentin, clonazepam, tegritol untuk kaki dia suka... tarik sebab sebab stroke kan. My father call I menangis kat telefon. My father pun bypass vision. Kata adik ayah tak merasa tidur semenjak mak stroke. Mak tidur, tak bangun nyenyak, tak ada dah tarik sawan malam semenjak pakai. Ya Allah. And you know like itu my father cakap Allah lah bless you for helping us. You know like to get that from your parents is big. So I dah order banyak buat everybody. and I bagi dia on B-feel. I bagi dia on B-feel. And my mum on 4 ubat darah tinggi. 3.5 lah ubat darah tinggi. And now blood pressure dia 120-60. So I asked my mother to stop 3 and now she's only on 1. So I say slowly will taper off. Yes, B-feel and Shiruto. Alhamdulillah. Yeah, and thanks to my patient, you see, I'm a doctor and my patient help me. Itulah kuasa Allah, my patient help me. Kuasa Allah, Alhamdulillah. We are so happy for you. Thank you so much.